Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dalam sejahtera bersama saya Zulkifli Razak Zulkifli Razak sesi penutup untuk ruang lancar Melayu insyaAllah dari jam 7 lebih ni sehingga jam 9 kita akan berhenti break untuk uh, maghrib 7.20 sebentar lagi <coughs> dan topik kita adalah dinamik pasaran, indeks equity, dolar Amerika syarikat dan juga yen Jepun yeah, jadi um, ok jap eh Assalamualaikum, ini. Okey, jadi sebelum kita mula, saya baca penafian dahulu risiko pelaburan dengan angka online seterima jin mempunyai risiko tinggi tahap leverage tinggi membantu atau menyebabkan kerugian. Sila peribadikan sama ada dengan online sesuai untuk anda dengan mengambil kira pengalaman objektif pelaburan dan kemampuan kewangan. Ada kemungkinan anda boleh hilang sebahagian atau keseluruhan pelaburan asal. Oleh itu, jangan gunakan modal daripada wang yang anda tidak sanggup rugi. Anda seharusnya mengetahui risiko berkaitan dengan online dan mendapatkan pandangan daripada penasihat keuangan bebas kiranya anda mempunyai sebarang kemuskilan. Nama saya Zulki Fendul Razak, menjadi tuan saja pelabur sepenuh masa dan dalam dunia dagangan sebab lebih daripada 20 tahun. Wassalam uh, kali. Okey, jadi kita akan lihat kepada apa yang sedang berlaku dalam pasaran semasa. Eh. Kita baru saja ada, ha, ni yang baru berlaku. Okey. Kita ada Trump punya tax bill yang baru diluluskan oleh House of Representatives ya. Okey, ni yang sedang berlaku. Tax bill. Yang yang diluluskan di peringkat House of Representatives. Representative. Dan akan dibawa kepada seterusnya akan dibawa kepada Senat. Okey. Dan selepas Senat baru dia pergi kepada Presiden sekiranya dia lulus ya. Bang Romli, Rina, wassalam. Okey, jadi ini dah settle. Ini dah settle. Dan uh, saya terangkan uh, kenapa dia penting kita nak tahu. Ya. Eh? Ini dah settle. Okey, basically dekat macam dia macam satu Rang Undang-Undang tu dekat uh, Dewan Rakyat dah settle, lepas tu bawa kepada Dewan Negara, ha, Dewan Negara ni Senat lah, lepas tu dibawa kepada Agung untuk seterusnya dijadikan Indos uh, by Agung untuk diduluskan sebagai rang sebagai Undang-Undangnya. Eh? Ha, Ani ini apa saya punya spelling ni? asahlah. Nah, eh? Okey, masalah dengan benda ni adalah sekarang ni apa yang menjadi kebimbangan pasaran adalah mengenai hutang. Okay? jadi kita baru saja hutang kerajaan Amerika Syarikat. Di mana kita baru saja ada mudi yang bertindak menurunkan US punya ni yang berlaku pada Jumaat lepas Eh? Ni mu, ni adalah Moody. Moody's yang menurunkan um, penerapan untuk US punya hutang. Okey, apa maksud dia? Sebelum ni, Bond perbendaharaan US yang dikeluarkan oleh Jabatan Perbendaharaan US mempunyai penarafan yang tertinggi. Okey, jadi pada sebelum ni kita ada dua lagi agensi penarafan iaitu S&P Global dan juga uh, Fitch Ratings telah menurunkan daripada peringkat tertinggi kepada lebih rendah dan pada jumaat lepas kita ada mudis telah menurunkan penarafan. Sebelum ni mudis dia masih mengekalkan tinggi ya. Sebabnya mereka bimbang kepada uh, apa polisi fiskal dan juga deficit perbelanjaan kerajaan US. Okey. Apa kena mengena dengan Trump punya tax bill? Apa yang dicadangkan dalam uh, tax bill Trump adalah potongan cukai ini yang dijanjikan dalam pilihan raya eh, presiden yang berlaku pada hujung tahun lepas. Jadi basically dia tengah dia tengah tunai janji dia lah. Masalahnya dengan kelulusan potongan cukai ni kena faham bahawa ia akan menyebabkan kutipan kerajaan, pendapatan, revenue. Okay, kalau anda nak tahu di projected revenue eh, untuk US government kejap saya tak sempat nak buat slide dia so ni baru baru saja berlaku eh. projected revenue eh, ataupun perolehan oleh um, apa perolehan per projected revenue untuk US government untuk 2025 adalah sebanyak sekitar 5.2 trilion dan projected expenditure US government untuk 2025 mana dia punya figure ni adalah sebanyak 7 trilion. Ah ha, ni yang kurang ni. Ini yang deficit ni basically anda punya gaji 5200, anda belanja, anda belanja 7 7000, lebih kurang macam tulah. Dan inilah yang menyebabkan berlakunya ini yang kita panggil sebagai deficit ataupun Uh, perbelanjaan apa perbelanjaan mengatasi perolehanlah eh defisit kepada US punya um, apa dia uh, belanjawan ni okey macam mana dia tanggung defisit ni jadi apa yang dia buat adalah apa yang dia buat adalah dia keluarkan instrumen hutang Wassalam is ya eh? di sinilah dia mengeluarkan bond perbendaharaan. Ataupun satu lagi kaedah dia adalah meminjam kepada World Bank. Tapi kita tahu US tak buat benda tu. Dia terbitkan hutang. Okay. You follow me setakat ni? Setakat ni faham tak? Dia terbitkan bond untuk menampung defisit. Kita lihat tahun ke tahun, dia punya hutang makin meningkat, makin meningkat, makin meningkat. Inilah yang jadi cerita sekarang ni Mas apa kena-mengena dengan tax bill ni Bila potongan dilakukan Dianggarkan bahawa dalam tempoh 10 tahun Bukan uh, ni eh Dianggarkan pendapatan kerajaan US Akan Basically potongan cukai berkenaan Akan menyebabkan US government kehilangan perolehan eh? Kehilangan perolehan sebanyak 3.3 trilion. Di antara 3.3, ke 3.8 trilion. Ini dalam tempoh 10 tahun. Boleh boleh ikut saya setakat ni? Tu yang anda nampak kita dapati Trump cuba untuk meningkatkan pendapatan kerajaan US dengan mencari pelaburan. Apa yang anda nampak, dia pergi Arab Saudi, dia pergi UAE, dia pergi Qatar, cuba untuk dapatkan pelaburan dan menjual senjata. Jual senjata tu bukan dijual kepada uh, bukan kerajaan US yang jual, syarikat-syarikat yang jual. Apa yang kerajaan US akan buat adalah dia akan kenakan cukai kepada syarikat-syarikat yang menjual senjata berkenaan. Faham tak setakat ni? Jadi itu cara dia untuk cuba nak tingkatkan perolehan. Masalahnya dengan benda ni tadi yang ini tadi itu akan menyebabkan perolehan akan menurun dia kena offsetkan benda ni kalau kita ambil ini adalah berjumlah 300 30 bilion setahun itu angka yang rendah lah. Jadi dia kena cover balik 330 bilion setahun ni. Apa yang dia cuba buat adalah antaranya dengan cuba untuk secure daripada apa dia daripada luar punya uh, pelaburan dengan cuba untuk menarik kembali syarikat-syarikat yang beroperasi yang membuka kilang kedua luar tu yang dia marah eh. Apple bila Apple mengumumkan akan buka kilang dekat India instead of dekat US Dia dah panggil dah Tim Cook kan Aa, Dan juga uh, apa yang dia cuba buat adalah Dia cuba untuk bersihkan eh, kerajaan US daripada pembelanjaan-pembelanjaan yang tak perlu tu yang dia nampak uh, Elon Musk yang tengah buat kan dia bersihkan air dia bersihkan kepada perbelanjaan kerajaan dia cuba untuk auditkan agensi-agensi kerajaan dan untuk kurangkan ataupun untuk hapuskan perbelanjaan-perbelanjaan yang dilihat tidak perlu Boleh Ah dan selepas Moody's menurunkan penarafan hutang kerajaan US ini yang kita nampak sekarang Di mana Kita ada Kada faed Kada pulangan Untuk US punya government tre uh, Apa Treasuries bond tadi Basically Hutang dia lah Interest hutang dia naik Untuk 30 tahun punya Bill uh, Apa Bond Untuk 10 tahun punya bond Dah naik dan kalau kita lihat kepada US30 yang mempunyai struktur yang sama dengan apa yang anda lihat kepada US10 years kita dah nampak high dekat sini break. High ini. Eh? High ini yaitu high yang sama dekat sini dah break dan break up dia menunjukkan ini masih tak lengkap iaitu 1 2 dan 3 sama ada ini akan membuat flat iaitu 1 2 3 1 2 3 lepas tu 1 2 3 4 5 uh, sorry 1 2 3 lepas tu kita akan nampak flat ataupun ini akan break out ke paras tertinggi kalau dia buat 5 dia akan break out Faham? Follow tak saya setakat ini? Dan masalah dengan benda ni, basically, kita ada interest rate yang tinggi. Itu masalah dia. Masalah yang ini adalah permintaan kepada US 30 tahun dan US 10 years ni permintaan kepada bond ataupun nak bagi hutang kepada US tu lah. Demand dia menurun. Okay. Apa yang mungkin menyokong kepada pasaran bond semasa? Yang mungkin menyokong kepada US punya treasury semasa. Dan saya nampak ini akan jatuh selepas ni. akan jatuh selepas ni. Dan ini yang saya lukis semasa kepada ZN eh, di mana kita jangkakan bahawa ini akan menemui kawasan support dan selepas itu akan kembali mengukuh. Sama ada kita lengkapkan dekat sini uh, sebagai WXY daripada atas ni. Okay. A macam ni. A, B, C A, B, C dan apa kena-mengena dia dengan dolar, apa kena-mengena dia dengan euro apa kena-mengena dia dengan gold segala-galanya inilah market anda dan kita cuma lengkap habis dekat situ dan kita habis dekat sini but satu lagi low akan berlaku Okay satu lagi low akan berlaku sekurang-kurangnya dan apa kaitannya benda ni ni kaitan dia ni basically ZN tadi ya Kenapa ni selalu bertukar? Okay. Dan ini adalah dollar ni. Saya pergi lagi kecil. Saya pergi besar sikit. mungkin tak cantik kita tengok US dollar je BY lah cantik sikit untuk melambangkan US dollar dan pergakan US dollar sekiranya kita jangka pergakan ini ni ini ini tak perlu dah eh sekiranya kita menjangkakan pergakan ini US dollar akan buat benda ni. Faham tak? Jadi kita jangka pergerakan ini kecil sangat. Rupa kat situ. US dollar akan buat benda ni. Ini adalah untuk yen. Ini adalah untuk dollar index. Boleh? Itu yang kita lukis sekarang. That is the correlation. Kalau, kalau kita ambil kepada jangkaan untuk gold dan kelazimannya apabila kita lihat kadar faedah naik, gold akan jatuh. Betul? Bila kita nampak ZN ni jatuh, kadar faedah naik kita akan nampak gol jatuh tapi tidak pada semasa sebabnya kita nampak zn tu jatuh dolar jatuh itu menunjukkan bahawa pasaran tak pegang cash duit pergi somewhere nak pergi kepada saham penilaian tengah tinggi kita ada cerita mengenai liquidity. Kita ada cerita pasal kadar faedah yang tinggi. Di sinilah anda akan nampak flow kepada instrumen yang lebih dilihat sebagai penyimpan nilai iaitu sama ada kepada gold dan satu lagi yang bertindak sebagai penyimpan nilai adalah bitcoin. Tu yang nampak bitcoin mencanak-canak dan antara sebab bitcoin mengukuh adalah apa dia dan ini akan seterusnya kembali menyokong kepada pasaran bond iaitu satu stable coin yang di back up oleh dua benda satu adalah US Treasuries dan yang kedua adalah US Dollar itu ha, satu cara dia untuk dia stabilkan market tu yang sedang diluluskan oleh SEC sekarang. Follow tak apa yang saya cerita sekarang? Ingat tak pasal yang mudis tadi? Hai, banyak sangat. Ah, ha. follow tak yang pasal yang mudis ni tadi. Jadi disebabkan oleh turunnya daripada tahap tertinggi kepada bukan lagi tertinggi, akan ada portfolio, akan ada fund yang up lagi pegang US punya bond. Okay. Dan apa yang berlaku adalah dia cuba untuk mengembalikan demand kepada hutang kerajaan US tu dengan penerbitan satu stable coin yang disokong oleh ha, pergi cari apa nama coin tu. Boleh Pak Romli? Yang yang disokong oleh basically disandarkan kepada US Treasuries dan US Dollar. Tu cara dia untuk menstabilkan. Eh? Tu yang sedang berlaku semasa kita lihat lebih lanjut kepada cat. Kita berhenti hat sekejap untuk Maghrib. Kita sambung balik selepas ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung lepas ni.